Assalamualaikum, saya nak demo berkenaan exercise 1. Okey, pergi application menu yang di merah ni. Okey, open exercise tu. Okey, open exercise yang awak nak buka tu. Dia open, ambil drawing. Lepas tu ambillah awak download exercise tu. Lepas tu ambil di Osnap1 ya. Okay, awak akan dapat drawing ni. Okay, so first buat layer dia dulu. Tengok layer property ya. Okay, so di sini layer property yang kita akan guna adalah kerja. Okay, pasal yang ni unlock. Lepas tu saya nak dia nampak jelas. Saya akan guna color terang, iaitu color biru. Okay, dan saya akan jadikan dia current layer. Ambil yang ni. Okay. Lepas tu saya boleh ya, benda ni dah kacau sikit kan, jadi saya pergi balik kepada nak tutup dia macam ni. Okay, lepas tu saya ambil line. Okay, kalau tengok latihan ni dia suruh guna object snap, endpoint, center, midpoint, particular, quadrant, tangent, intersection So, lukis semula garisan dan bulatan berwarna kuning dengan menggunakan arahan. And line, circle, CP. Untuk ruang disilakan untuk menentukan objek snap ni. So, ini garisan ni tak adalah warna yang macam tu kan. Okay. So, tak apa. Kita buat je. Okay, yang ini kalau tengokkan dia endpoint. Sorry, yang A dengan B ni dia macam tak kena So ambil yang endpoint So ambil line. Jadi saya dah ambil line. So saya make sure saya nak ambil endpoint Okay, pergi je Osnap setting ni, ambil je endpoint. Okay. Atau kalau saya nak ambil, saya boleh ambil endpoint, center, intersection. Okay, awal-awal pun boleh untuk mudahkan kerja. Saya tengok apa lagi, node, tangent, quadrant node, tangent, quadrant, intersection. Okay, apa lagi, nearest ada ke, nearest ada. Okay, so saya ambil dari tepi ni. Kalau sini tengok ke sini, enter tu sudah endpoint lah tu. Okay, untuk yang ini adalah ni endpoint. Lepas tu yang center pula right click, kita repeat line, center ni ke center ni, right click, lepas tu enter sebelah kiri, mouse sebelah kiri. Lepas tu ni adalah midpoint midpoint, right click balik, repeat line, kita ambil yang ni dia tulis midpoint midpoint. Lepas tu sini pun dia ambil midpoint, dia bentuk macam triangle. Okay, enter. And then this one adalah perpendicular perpendicular. So kita right click lagi, ambil line ni. Yang ni tadi kita tak ambil perpendicular so kita kena ambil, ada tak perpendicular kat sini. Okay, so kalau perpendicular dia punya angle, dia punya bentuk macam tu. Okay, enter. So yang ini pula adalah quadrant Okay, titik sukuan atau quadrant. Tadi kita dah ambil quadrant. Quadrant bentuk dia macam diamond ni So, kita ambil right click line, kita ambil line. Kita ambil di sini. Quadrant mesti dapat bentuk macam diamond dia lari sikit rupanya Okay, pilih yang nampak macam quadrant. Dia lari sikit enter. Okay, lepas quadrant, node. Okay, titik node. Nampak tak titik ni? Okay, nampak titik. So right click, kita tengok node Node simbol dia macam ni bulat je ni. So kita cuba buat line ni.
Yang ni, itu note. Itu line dari mana? Okay, bentuk dia macam ada 4 lah. Ada 4 titik. Okay, alhamdulillah. Satu lagi adalah yang ini. Dia suruh kita buat untuk line circle 3 point di ruang yang disediakan. Lepas tu ada line yang ini macam tangent Okay, so ini tangent. Okay, so kita buat tangent 3P Kita ambil circle tangent 3 point yang ini. Lepas tu dia suruh kita ambil 3 point tangent. Specify first point. So first point kat sini, second point kat sini, third point. Okay. Okay, ni tak berapa kena So, sekejap kita undo dulu. UN enter. Kalau kita nak undo, kita ambil escape, kita ambil UN. Dia tu dia akan undo. Okay, right click, center, lepas tu tengok. Untuk tangent, dia mesti dapat macam ni. Macam cincin Dia nampak macam cincin tangent. Okay. So, tadi kita tak dapat macam tu. Kita ambil balik 3 point. Circle 3 point. Lepas tu kat sini kita ambil. Dia suruh PTR ke? 9, 01 sediakan untuk object snap. Itu tangent Lepas tu bila kita nak ambil ni, make sure kita ambil tangent Untuk tangent sini. Okay. Tangent sini dan tangent sini. Enter. Okay, dah. Escape. Alhamdulillah. Ini macam tak berapa tangent Okay, why not kita nanti awak buat semula lah. Okay. Kalau macam kita tak nak macam function snap ni clear, berganda-ganda, kita off dulu, kita ambil tangent saja. Okay, supaya dia lebih power lah. Kita ambil balik circle 3 point tangent radius. Saya tak pasti Kita ambil yang ni sebab apa jadi tangent kita ambil yang tu je, TTR tu Okay, alhamdulillah. Okay, so lepas tu kita ambil yang atas ni. Ini pun tangent juga. Okay. So, kita ambil line. Sini tangent. Lepas tu kita dah setting tangent tadi kan. So, sini pun tangent juga. So, ni adalah tangent. Enter. Okay. So, yang ni dah... silap saya. Sepatutnya kat sini. Okay, right. Kita lukis balik. Sini tangent dan sini tangent. Okay, handle. Dan yang terakhir adalah intersection ni So, yang ni kita boleh control kat keyboard, Osnap setting, ambil intersection. Kita clear dulu semua, kita just ambil intersection. This one intersection line. Dia cross, simbol dia cross bila jumpa tu. So, intersection dari sini ke sini kita ambil line. Intersection dari sini ke sini. Alhamdulillah. Okey, itu saja dulu assignment yang Osnap 1 ni. Sekian.